السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته مستمعينا الكرام، مستمعي قناة أم. شكرا جزيلا مستمعينا الكرام الذين ما زالوا معنا يتابعونا في إذاعتكم إذاعة معهد الإسلامي الماليزي، وخاصة في برنامج هيا بالعربية. ومعنا في استديوهاتكم الكرام مستمعينا الكرام الأستاذ الدكتور مجدي حاج إبراهيم. أهلا وسهلا دكتور، السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. كيف حالك اليوم؟ الحمد لله أنا بخير، وكيف حالك يا منى؟ الحمد لله أنا بخير. طيب تفضل يا دكتور مع عبارة الأسبوع ومع الجملة الجديدة اللي سنتعلم هذا اليوم، تفضل. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله. إذن الله كتاب تعبر جملة دي دلم برنامج هيا بالعربية bersama Ustaz Majdi Haji Ibrahim dan rakan belajar saya Puan Nuna Yasmin. Baiklah, pada minggu ini saya memperkenalkan ayat Ma Ajmalahu, dua perkataan bawa makna cantiknya. Ma Ajmalahu, kataan pertama Ma ni baris atas alif alif mad Ma. Mani nama dia Ma At-Ta'ajubiyah. Kataan kedua Ajmalahu. Ajmalahu alif bertopi hamzah, baris atas jim tanda mati, mim baris atas, lam baris atas, ha simpul baris depan. Ha simpul ni dia rujuk pada benda-benda yang muzakkar. Ajmalahu, kalau kita bercakap tentang benda yang mu'annas, dia kata Ma ajmalaha. Okey, tetapi kalau benda tu muzakkar, kita kata Ma ajmalahu. Ma ajmalahu satu ungkapan, maknanya cantiknya. Baiklah, hari ini kita akan menggunakan ayat Ma ajmalahu dalam satu perbualan. Situasinya perbualan di antara dua sahabat, di mana sahabat pertama sedang cakap tentang perkahwinan dia. Jadi perbualan mereka seperti berikut. Sahabat pertama berkata, Hadza khatamu zawaji. Hadza khatamu zawaji. Maknanya, ini cincin perkahwinan saya. Hadza khatamu zawaji. Tiga perkataan. Yang pertama, Hadza ini. Ha simpul baris atas, zal baris atas, alif alif. Hadza khatamu cincin. Khatamu, kha baris atas, alif alif mad. Ta baris atas, mim baris depan. Khatamu. Kataan terakhir, zawaji perkahwinan saya. Zawaji, zain baris atas, waw baris atas, alif alif mad. Jim baris bawah, ya ya mad. Zawaji gabungan dua perkataan. Yang pertama, zawaj perkahwinan. Kataan kedua, huruf ya, iaitu maknanya saya punya. Jadi zawaji perkahwinan saya. Hadza khatamu zawaji. Sahabat kedua berkata, Ma ajmalahu man ikhtarahu. Ma ajmalahu man ikhtarahu. Maknanya, cantiknya siapa yang pilihnya. Ma ajmalahu man kahu. Di sini ada dua ayat ya. Yang pertama, Ma ajmalahu, cantiknya. Inilah ayat hari ini dan ayat minggu ini. Saya akan baca sekali lagi. Ma mim baris atas, alif alif mad. Ajmalahu, alif bertopi hamzah, baris atas, jim tanda mati, mim baris atas, lam baris atas, ha simpul baris depan. Ma ajmalahu, cantiknya. Ayat kedua, soalan. Man ikhtarahu, siapa yang pilih? Siapa yang pilihnya? Man ikhtarahu. Dua perkataan. Yang pertama, man siapakah. Mim baris atas, nun tanda mati. Man. Kataan kedua, ikhtarahu, pilihnya. Ikhtarahu alif, kha tanda mati, ta baris atas, alif alif mati.
Maka baris atas, ha simpul baris depan. Ikhtarahu gabungan dua perkataan. Yang pertama, ikhtara memilih ataupun telah pilih. Kataan kedua, huruf ha simpul. Ha simpul sini maknanya ia dan ia rujuk pada cincin. Ha? Ma ajmalahu man ikhtarahu. Cantiknya, siapa yang pilih? Sahabat pertama menjawab, ikhtartuhu binafsi. Ikhtartuhu binafsi maknanya saya pilih sendiri. Ikhtartuhu binafsi, dua perkataan. Yang pertama, saya pilihnya. Ikhtartuhu, alif baris bawah, kha tanda mati, ta baris atas, ra tanda mati, ta baris depan, ha simpul baris depan. Ikhtartuhu, saya pilihnya. Ha simpul itu membawa maknanya ikhtartuhu binafsi, sendiri. Binafsi, by myself. Ha? Binafsi, ba baris bawah, nun baris atas, fa tanda mati, sin baris bawah, ya yang mati. Binafsi, satu, tiga perkataan. Huruf ba, yang pertama, yang kedua, nafs, dan yang ketiga, huruf ya. Binafsi, satu paket membawa makna saya sendiri. Ikhtartuhu binafsi. Sahabat kedua berkata, zawquka alin jiddan. Zawquka alin jiddan, maknanya cita rasa awak sangat tinggi. Zawquka alin jiddan, tiga perkataan. Yang pertama, zawquka, cita rasa awak. Zawquka, dal baris atas, waw tanda mati, qaf baris depan, kaf baris atas. Zawquka, zawquka gabungan dua perkataan. Yang pertama, zawq, kita rasa. Kataan kedua, huruf kaf. Kaf tu maknanya awak punya. Zawquka, cita rasa awak. Kataan kedua, alim, alim tinggi. Ain baris atas, alif alif mat, lam baris bawah, dan mim, alim. Dan kataan terakhir, jiddan, jiddan sangat. Jiddan, jim baris bawah, dan syaddah baris atas, alif dan mim, alim jiddan, tinggi sangat. Zawquka alim jiddan, cita rasa awak sangat tinggi. Hadha khatamu zawaji, ini cincin perkahwinan saya. Ma ajmalahu, man ikhtarahu, cantiknya, siapa yang pilih? Ikhtartuhu binafsi, saya pilih sendiri. Zawquka alim jiddan, cita rasa awak sangat tinggi. Baiklah, kepada ini sekiranya kedua-dua sahabat tadi itu lelaki, kalau mereka perempuan, ada satu je perubahan. Zawquka, cita rasa awak. Ini kalau kita bercakap dengan lelaki. Kalau kita bercakap dengan perempuan, kita kata zawquki. Zawquka, cita rasa awak untuk lelaki. Zawquki, cita rasa awak untuk perempuan. Baiklah, sekarang saya nak mempraktikkan apa yang kita belajar ini bersama rakan belajar saya, Puan Nuni Jasman. Assalamualaikum Ustazah. Assalamualaikum Ustazah. Hada khatamu zawaji. Ma ajmala, ma nakhtara. اخترته بنفسي. ذوقك عال جدا. هذا خاتم زواجي. ما أجمله. من اختاره؟ اخترته بنفسي. ذوقك عال جدا. طيب بهذا كنت قد انتهى وقت البرنامج. نشكر أستاذ دكتور مجدي حج إبراهيم. شكرا جزيلا لك دكتور، والسلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. جملة كتاب البحث عنها.